Assalamualaikum semua, welcome back to this channel. Saya host anda Nurul Iman. Jadi pada hari itu, saya sudah bercakap tentang iPhone first generation sehinggalah ke iPhone third generation. Jadi pada hari ini pula, saya akan bercakap tentang iPhone generasi keempat, iaitu iPhone 4. Tapi sebelum tu, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan komen di bawah selepas korang habis tengok video ni. iPhone ini mula diumumkan pada 7 Jun 2010 dan mula dijual pada 24 Jun 2010 dengan menggunakan slogan "This changes everything again". CEO Apple iaitu Steve Jobs mengumumkan bahawa iPhone 4 ini menggunakan desain hardware terbaru dalam keluarga iPhone. Ia juga merupakan smartphone yang ternipis pada masa itu. Okey, mari kita bercakap tentang spesifikasinya pula. iPhone 4 ini bersaiz 3.5 inci, 54% screen to body ratio dan beratnya dalam 137 gram. Ia mempunyai display pixel 640x960, 330 ppi, 3:2 aspect ratio dan IPS LCD. Bagi internal iPhone ini, ia tiada card slot dan mempunyai 8, 16, 32GB dan 512MB RAM. Bagi kamera pula, iPhone ini menggunakan 5 megapiksel dan mula mempunyai kamera selfie yang juga boleh digunakan untuk features baru iaitu video call. Ia boleh merekod video yang beresolusi 720p, 30fps dan juga mempunyai LED flash dan HDR. iPhone ini mempunyai loudspeaker 20Hz sehingga 20kHz frequency response dan menggunakan 3.5mm audio jack, serta masih mengekalkan butang silent di tepi. Kaca skrin pula menggunakan jenis kaca Corning Gorilla Glass untuk bahagian depan dan belakang dan framenya yang diperbuat daripada stainless steel. Bagi operating system, ia menggunakan iOS 4 dan boleh upgrade sehingga ke iOS 7.1.2. Manakala bagi chipset pula menggunakan chipset Apple A4. Ia mempunyai CPU 1.0 GHz Cortex A8 dan GPU PowerVR SGX 535. Ia menyokong Wi-Fi 802.11 biji yang boleh digunakan sebagai hotspot dan juga mempunyai Bluetooth 2.1. Bateri yang lebih besar iaitu 1420 mAh dan menggunakan bateri jenis lithium ion 3.7V. Bateri yang non-removable dan mampu bertahan sehingga 300 jam dalam standby mode. Ada dua pilihan warna iaitu warna hitam dan putih sahaja. iPhone 4 ini berjaya dijual lebih daripada 1.7 juta unit dalam masa 3 hari sahaja selepas pelancarannya. Dengan features yang semakin canggih iaitu features FaceTime yang sangat mudah untuk digunakan dan juga kamera yang dapat menghasilkan gambar dan video yang cantik dan berkualiti. Jadi, tidak terkejutlah apabila Steve Jobs mengatakan bahawa this is the most successful product launch in Apple history. Okey, sampai di sini sahaja untuk video kali ini. Hope korang faham dan enjoy dan kita akan jumpa lagi pada minggu hadapan dengan video yang lain. Bye, Assalamualaikum.